Hai, Assalamualaikum, bersama dengan saya Sepetra. Pada video kali ini kita akan cuba unbox dan review satu permainan baru untuk saya, iaitu drone. Lebih detailnya dikenali sebagai DJI Mini 2. Tanpa melengahkan masa, jom kita tengok. Okay, maybe di antara you guys yang sebelum ni pernah ada drone ataupun ada juga yang tak pernah ada drone. Okay, untuk video kali ni saya akan tunjukkan you guys kenapa saya memilih DJI Mini 2 berbanding dengan drone-drone yang lain. DJI ni sebenarnya dia ada banyak keluarkan drone daripada awal, tak silap saya, daripada tahun 2012. Okay, banyak sangat drone yang dia keluar, daripada Mavic punya siri, daripada kita ada Inspire, Phantom, dan sekarang ni ada pelbagai siri-siri drone yang telah banyak dikeluarkan oleh DJI. Okay? Dan kenapa saya pilih Mavic, bukan Mavic sebenarnya, okay? Kenapa saya pilih DJI Mini 2 ni? Okay? Sebab dia ada beberapa features yang saya rasa sesuai dengan keadaan saya sekarang ni dan sesuai dengan kegunaan yang saya akan gunakan untuk saya punya next video yang akan datang. Okay? Untuk pengetahuan you guys, ini adalah bukan drone pertama saya. Saya sebelum ni pernah memiliki drone Phantom, okay, Phantom 3, tak silap, Phantom 3 4. Saya juga pernah memiliki DJI Spark, okay, dan juga saya juga pernah memiliki Mavic Air. Okay, so kesemua drone tu saya dah try, okay, dan saya berbalik kembali kepada drone yang ni. Kiranya sebenarnya saya bukanlah baru newbies ataupun orang baru nak cuba dalam bidang drone. Okay, saya dah lama main drone. Cuma beberapa tahun ni saya agak kurang bermain dengan drone, dan sekarang ni saya telah kembali dan telah mendapatkan satu drone baru, okay, iaitu DJI Mini 2. Susah nak sebut, okay, drone ini. Kalau kita tengok pada box ni, depan ni ada drone dan kita ada remote. Okay, remote dia agak besar dan ada tulisan DJI Mini 2. Okay, manakala di sebelah kiri, di sebelah ni ada sedikit informasi berkaitan dengan drone serta kita punya apps lah. Kalau kita nak download dia punya apps untuk sebelum kita nak flykan drone. Okay, dekat belakang ni ada apa yang include dekat dalam box ni. Okay, untuk pengetahuan you guys, saya telah membeli drone DJI Mavic pula, saya salah sebut sebab saya biasa sangat dengan Mavic. Okay, DJI Mini 2 ni untuk combo punya set, combo kit. Saya rasa combo kit ke combo set, combo kit ke combo set. Okay, yang di mana dia didatangi dengan 3 extra bateri dan juga bag. Jadi kita akan tengok bag dia. Okay, dan di sebelah sini kita ada logo kosong biasa. Untuk mengetahui guys, kenapa DJI memperkenalkan Mini, okay, ataupun DJI Mini ni adalah sebenarnya untuk mengatasi masalah permit di pelbagai negara. Sebab sekarang ni kebanyakan negara telah mengenakan permit di mana mana-mana drone yang melebihi berat sebanyak 250 gram, drone tu saja 250 gram harus apply permit untuk terbangkan drone di mana-mana. Jadi ini akan menyebabkan fotografer ataupun orang yang baru untuk nak berkecimpung dalam bidang drone ni agak menjadi kesukaran. Okay, sebab nak kena pergi apply permit, nak kena tu, nak kena bagi tahu, so macam-macam sangat kerana. So jadi DJI telah ambil satu solusi yang di mana diorang telah menghasilkan drone yang sangat kecil tetapi sangat-sangat powerful juga daripada in terms of tu. Kalau you guys nak tengok dekat sini, dekat bawah kotak ni ada tanda kat sini 249 gram sahaja. Okay, sebelum saya beli drone ni, diorang kata drone ni sangat-sangat kecil. Lepas ni kita akan try test. Alright, macam mana kecil drone ni. Alright, plastik pun bau fresh. Right, okay, tak perlu buka plastik habis semua sebab dia punya penutup dekat belah atas je. So kita hanya perlu buka kat belah atas saja. So once kita buka, kita tengok apa yang ada kat dalam bag dalam kotak ni. Tada! Ada sebiji bag. Okay, ada tak lagi dalam kotak ni?
Okey, tak ada. Okey, so kotak ni kita boleh start tak tepi. Okey, itu saja video unbox kita pada kali ini. Jom kita fly. Okey, sebenarnya unbox tu nama pun unbox kan. Saya nak unbox, saya nak tahu apa dalam box. Okey. Okey, tapi kita akan tengok apa kat dalam ni, supaya yang pada mana-mana baru nak berkecimpung dalam bidang drone tu, you guys akan tahu apa you guys akan dapat dalam drone ni. Okey, first of all, kita akan dapat CBG bag. Okey, bagusnya kalau you guys ambil yang combo package tu, yang di mana ada tangan bag sekali, so you guys tak payah fikir untuk mendapatkan bag yang lain lah. Okey, so bag ni memang orang kata good bag, sebab saya dah pernah beli banyak DJI punya produk dan kebanyakan dia bagi bag, dan hari tu pun saya ada beli Osmo 4. Okey, dan dia datang dengan satu bag yang sangat-sangat berkualiti. Bagi saya nak kata kualiti tu high spec tu tak ada, tapi is a premium. So apa, dekat market memang susah you guys nak dapat bag yang memang khas untuk ni lah. Okay, so kita boleh buka dulu, kita tengok apa yang ada dekat dalam kita punya bag ni. Okay, dan you guys boleh rasa lah bag dia ni macam kalis air sikit Okay, so kita buka satu dulu. First kali kita akan keluarkan kita punya ini adalah remote. Okay, so ni remote, tengok dulu. Ya, bag dia macam ni lah. Kalau you guys tengok bag dia macam ni. So senang, dia macam kalau dulu bag camera lah. Bag camera. Lepas tu kita keluarkan drone. Ya Allah, kecilnya. Okay guys, memang serius kecil memang serius kecil. Kan kita akan compare. Saya tengok ada video orang selalu compare kan. Kita akan compare. Okay, ni drone. Okay, lepas tu apa lagi datang? Okay, dia ada box. Okay, ni adalah dia punya manual book rasanya. Manual book. Okay, lepas tu dia ada box. Ini box of accessory. Saya rasa ini adalah dia punya yang okay, betul. Ini adalah dia punya charging. Okay, charging. Sekejap kita tengok. Okay, lepas tu what else? Okay, dah tak ada. Bawah ni pun dah tak ada. Bagus dia bagi sponge untuk letakkan kita punya drone. Okay, so kat atas ni ada zip. So you guys boleh tengok apa ada kat dalam zip ni. Okay, ada extra props. Benda tu. Okay, kita tengok dulu apa ada. Okay, so tak ada. So bag ni kita tak tepi dulu. Okay, so apa you guys dapat pada box kecil tu, daripada yang poket kecil tu, you guys akan dapat extra props. Ini adalah propeller, in case kalau ada terkoyak ataupun terputus prop, you guys ada props. Okay, so dia bagi ni 3 set. Okay, bagi saya sudah mencukupi 3 set prop. Lepas tu dia bagi satu ni apa ni. Okay, ini adalah screwdriver. Okay, okay, untuk pengetahuan you guys, untuk DJI Mavic Mini ni dia bukan yang quick release punya prop macam Mavic sebelum tu. Okay, so ini menggunakan screw. Untuk DJI Mini ni you guys kena pakai screw lah untuk buka dia punya prop setukar. So dia bagi extra screw, dan dia ada bagi saya rasa ni extra kot. Okay, betul, ni extra yang remote punya toggle tu lah. Okay, remote punya toggle extra. Okay, a very good punya ni. So kita letak side tepi dulu. Okay, kita tengok dulu pada kita punya box ni apa yang ada. Okay, so ini adalah kabel untuk daripada USB-C kepada micro USB, dan juga USB-C kepada USB-C. Saya rasa ni untuk remote kepada phone. Saya rasa okay. Lepas tu you guys ada charging brick. Okay, bagus. Masih lagi dimekarkan untuk memberi charging brick. Sedangkan ada company lain dah start tidak memasukikan ataupun tidak didatangkan dengan charging brick. Okay, so ini adalah wire transfer kot saya rasa. Okay, ini adalah USB-A kepada USB-C. Okay, dan okay, kotak dah tak ada apa-apa. So kotak sebelah sini. Dan ini adalah dia punya bateri. Saya rasa jom kita buka. Kita tengok alright. Okay, ini adalah dia punya ini adalah dia punya charging brick. So ada 3 slot untuk bateri. Slot 1, slot 2, slot 3. So satu bateri tak ada sebab dia dah dalam drone ni dah ada bateri. So ada 2 slot.
So dekat sini ada button tak? Oh ada button kita tengok. Oh tak boleh tekan kot. Ke kena charge dulu, saya tak tahulah. Oh bukan lupa. Kena aktifkan bateri dahulu baru boleh okay, so kena aktif. So untuk pengetahuan you guys lah, ini daripada base apa yang saya dah go through dengan DJI. Okay, ini adalah charger. Dalam masa yang sama dia ada juga power bank. So jadi in case lah, kata macam for example tengah-tengah fly tu you guys punya telefon bateri out ke dan sebagainya, you guys boleh direct charge dekat sini lah. So cucuk USB dekat sini dan terus masuk ke telefon. Okay, maksudnya 2 in 1 lah. Okay, bagus. Alright, okay, something yang good untuk ni. Alright, so kita tengok dekat dalam booklet ni, tengok apa ada. Okay, tengok dalam booklet ni ada apa. Cukup lah ada stiker kan. Selalunya beli je ni stiker. Tengok ada stiker tak? Stiker tak ada stiker. Okey, tak ada. Semua adalah buku manual sahaja. Alright. Okey, kalau you guys nak baca, nak khatam boleh khatam buku manual. Alright. Okey. So now kita akan pergi ke remote dia dahulu. Kita akan tengok remote dia. Kalau nak comparekan dengan saya punya DJI Mavic dulu, agak bulky sebab DJI Mavic dulu dia kecil je remote. Wow. Okay. Alright. Okay, ini adalah dia punya remote guys. Okay, dah macam butter aku pegang remote ni. Alright, okay. So dia punya controller dia masih lagi sama. Sini ada dial up untuk kita main kamera. Sini adalah untuk you guys snap foto. Lepas tu okay, ni adalah untuk letak telefon. So you guys boleh tarik untuk letak telefon. Okay, so telefon akan sit di antara sinilah. Okay, so you guys boleh tu. Lepas tu belakang ni ada dia punya air vent supaya tak panas. Dan bawah ni ada dia punya yang untuk remote tu lah. So kita try untuk masukkan yang remote tu dulu. Dulu macam Mavic, masa pakai Mavic tu dia punya yang ni dekat belah atas tak silap. Saya tak silap lah. Okay, tapi dia masih lagi menggunakan this kind of punya konsep lah. Okay, so kita dah pasang kita punya ni, ada dua ni toggle tu. So you guys boleh move around lah. Okay, so bagusnya dekat bawah ni ada USB-C punya port. Saya ni untuk update tau, untuk update remote. Okay, sedikit features tentang remote ni berbanding dengan DJI. Kalau you guys pergi tengok yang DJI Mini 1, okay, dia warna hitam dia punya remote. Okay, dengan adanya remote baru ni, dia telah memasuki satu sistem baru iaitu dikenali sebagai OcuSync 2.0, okay, ataupun 2.0, yang di mana OcuSync tu adalah satu sistem signal yang sangat bagus dalam DJI punya teknologi lah, yang di mana dekat sini dia boleh pergi range dia dalam up to 10 km, 10 km. Secara logiknya tak mungkin anda akan fly drone anda 10 km. Tetapi yang bagusnya, bila ada signal yang boleh pergi lebih dari yang sepatutnya, maksudnya drone kita masih lagi berada dalam radar tu supaya tak ada lost signal. Jadi kita tak akan takut jikalau tiba-tiba drone kita hilang ke, tiba-tiba dekat dalam kita punya apps tu tak nampak gambar ke dan sebagainya. Isu flyaway tu pun satu jugalah. Dulu memang sangat-sangat gembar-gembura isu flyaway. Okay, enough with the remote. Sekarang kita tengok kita punya drone. Right, okay. So drone anda seperti yang ni, dia berlipat-lipat lah. Okay, memang kecil guys. Saya ada telefon. Okay, jap kita try compare. So ini adalah saya punya drone. Dia tebal lah, memang tebal lah. Okay, tapi ketinggian dia, you guys tengok. Ini adalah Note, Xiaomi Note apa benda okay, you guys tengok. Okay, so lebih kecil lah. Saya ni memang muat dalam poket, tapi dia agak bulky lah sebenarnya. Tapi not bad lah, good lah. Okay, kita ada ni. So apa kata kita buka, dia dah datang dengan ada kita panggil sebagai props guard punya ni lah, ni supaya dia menjaga kita punya kipas tu tidaklah bergerak-bergerak ketika kita travel ataupun kita masukkan dalam bag. Alright, okay. Charge to active the battery before first time use. So dia suruh charge dululah. So
So dah terbuka lah kat sini. Okay, depan ni pun ada stiker juga dekat dia punya ni. So kita buka dulu stiker ni. So marilah kita buka dulu kita punya. Okay, so tu cara dia untuk buka lah. Lepas tu depan ni pun ada stiker juga. Kita tarik dia punya stiker dulu. Ini adalah safety stiker lah. Okay, so ini adalah drone kita. So ada cara diorang cakap adalah di mana kalau you guys tengok dekat depan ni dia ada lubang liang-liang ni, liang-liang udara. Okey. Liang-liang udara ni sebenarnya adalah untuk bagi menyejukkan kita punya drone lah. Dulu masa saya menggunakan Mavic Air dulu dia ada isu kepanasan, tapi dalam Mavic Air tu dalam tu memang ada kipas. Okey, tapi saya dalam ni saya rasa tak ada kipas kot. Okey. So dia menggunakan angin daripada luar lah untuk masuk. Okey. So cara untuk buka adalah senang, kita buka yang depan ni dulu, yang atas ni dulu. So kita drag ni 1 2, lepas tu baru kita flip yang bawah tengok 1 dan 2. Alright. Kecil guys, sangat-sangat kecil. Okay. Alright, okay, build quality good. Okay, build quality sangat-sangat bagus. Dia agak plastiki sikit lah, okay, tapi baguslah. Dan motor dia sangat-sangat kecil. Dan untuk, kalau tak salah saya, dia orang kata motor dia memang lebih senyap. Dan kita akan try nanti, okay, motor dia macam mana dia punya kesenyapan motor dia. Okay, so kat mana kita nak tengok bateri dia. Okay, kalau you guys tengok kat belakang ni, dia ada apa ni, lid lah, ataupun bahagian belakang untuk buka. You guys just tap belakang ni, nanti dia ada compartment belakang ni. So dekat bateri tu ada dia punya latch dia, okey, ataupun penekan dia. You guys tekan dan you guys tarik bateri tu keluar lah. So ini adalah bateri dia. So dekat belakang ni ada dua bahagian, iaitu kita ada USB untuk kita charging dan sebelah sini adalah slot untuk micro SD. Okey, micro SD card. Lepas tu bawah ni ada dua sensor. Okey, dua sensor. Ni berkaitan dengan sensor, saya terang kepada you guys. Okey, drone ni tidak didatangkan dengan full capability sensor macam yang drone-drone abang-abang dia lah. Kalau kita compare antara mini siri dan juga Mavic yang ada, drone ni memang tak ada sensor 360 ataupun front, back dan sebagainya lah. Okey, yang depan ni adalah advance sahaja, bukan dia punya sensor. So you guys kena careful. That's why saya bagi tahu, kalau kita nak bermain dengan drone ni, kita kena always berhati-hati tengok apa features yang diberikan kepada drone tu sendiri. Tapi bagi saya, jikalau ada drone pilot yang berpengalaman, insya-Allah drone ni tak akan jadi masalah. Dan kebanyakannya saya tengok ke drone-drone enthusiast ataupun drone-drone punya peminat drone ni, diorang walaupun dah ada drone-drone yang besar, diorang kebanyakannya masih lagi membeli drone kecil ni. Sebab apa? Sebab compatibility. Compatibility tu maksudnya senang kita nak bawa pergi mana-mana, dan jikalau diorang tiba di satu kawasan lokasi dan lokasi itu tidak membenarkan untuk diorang menerbangkan drone-drone yang besar seperti Mavic ke, diorang punya Inspire ke dan sebagainya, diorang ada option yang kecil. Kenapa option kecil? Sebab apa? Drone ni walaupun kecil masih lagi boleh shoot gambar sebesar size 4K, 4K. Ini adalah resolution yang memang sekarang dia dah menjadi common lah, 4K. Okay? So ini adalah 4K, dan berbanding dengan mini yang first tu, itu hanya boleh shoot 2.7K sahaja. Yang ni boleh shoot 4K. Alright, okay. So dan dia punya overall design sama masih lagi dengan Mini One, cuma ada few changes in terms of dia punya internal lah, macam kamera dia 4K, lepas tu dia punya remote dia pun dah tukar dan sebagainya, dan dia lebih quieter lah ataupun lebih senyap berbanding dengan drone-drone yang lain. Alright, okay. So apa yang saya boleh beritahu kepada anda tentang drone ni? Alright, okay. Bagi pendapat saya, drone ni adalah sangat-sangat bagus untuk pengguna yang macam saya dah lama pakai drone. Walaupun orang kata kenapa tak ambil Mavic, kenapa tak ambil Air tu kenapa tak ambil yang lebih besar dan sebagainya. Okay, pada pendapat saya, dia bergantung pada kegunaan. Macam saya tidak ada projek ataupun mana-mana related company yang memerlukan saya untuk pakai drone yang berskala besar.
dan mempunyai high rintangan angin, lepas rintangan angin yang sangat-sangat tinggi. Saya hanya orang kata apa, casual punya photographer dan juga videographer. Saya suka tangkap gambar scenery, saya suka travel. Saya suka travel tu menyebabkan saya ambil ni, sebab ini adalah drone traveler. Bukan kata dulu Mavic tu adalah drone traveler. Sebenarnya Mavic pun boleh jadi drone traveler, tapi kalau nak comparekan size Mavic dengan comparekan size Mini, Mini lebih kecil daripada Mavic. Dan dia punya gambar yang dia shoot, dia boleh shoot up to 4K, 30 frame per second. Jikalau kita nak ambil yang slow motion, kita boleh setkan kepada 1080p. Yang dekat situ dia boleh shoot up to 120 frame per second. Okay. Tetapi kalau kita ikutkan kepada pendapat saya sendiri, jikalau anda adalah pengguna drone yang pertama, saya suggestkan ini adalah yang terbaik lah. Okay. Dengan pada tanda harga yang telah dijual di market, yang masa saya beli tu adalah 2,300. Okey, pada pengguna baru yang baru nak memasuki bidang drone tu, saya boleh suggest lah untuk you guys mengambil drone ni. Dan harga drone ni yang memang sangat nak kata murah, taklah murah, tapi dia adalah yang the cheapest lah dalam kita punya drone punya segmen. Okey, dan pada ketika saya beli ni pada tanda harga 2,499 dengan combo set tu, saya rasa adalah sangat-sangat berbaloi. Sebab satu, dia adalah drone yang paling kecil, mudah untuk bawa. Dan kedua, dia tidak memerlukan permit untuk kita nak sign up. Okey, maksudnya jangan silap permit tu maksudnya bukan kita nak fly tu kita tak perlu permit. Oh, boleh fly mana-mana. Tak. Kita kena tengok dia punya rules and regulation juga. Jangan juga simply beli drone ni juga pergi fly dekat orang punya rumah lah, juga pergi fly kat sana lah, kat sini. Ada tempat-tempat yang juga boleh fly ataupun terbang. Make sure tengok dulu mana. Jangan memalukan komuniti drone dekat Malaysia ni Ingat guys pesanan saya, okey. Dan yang ketiga, dia boleh shoot 4K. Itu yang paling penting lah. Okey, sebab kebanyakan kamera yang saya ada ni memang boleh shoot 4K. So dia punya compatibility dia antara kamera ni dan juga kamera-kamera yang ada sangat-sangat kompetitif lah. Dan boleh shoot 4K. Yang keempat, tak silap saya, dia punya wind resistant tu. DJI telah upgrade berbandingan yang Mini One. Dia punya wind resistant dia boleh go up to 5 times lah, 5 kali ganda wind resistant. Dan saya dah tengok beberapa orang telah buat wind test, memang sangat-sangat bagus. Dan yang keempat, dia punya remote tu sendiri. Remote dia memang dah upgrade lah. Remote ni dan juga OcuSync tu sebenarnya yang paling penting bagi saya, supaya boleh menghilangkan rasa gemuruh ketika saya menerbangkan drone tu nanti daripada jarak yang agak tinggi. Sebab saya ni sebenarnya takut juga tinggi sebenarnya. Itu sebab saya lost sikit bermain drone. Tapi sekarang ni saya telah kembali balik sebab ingin memasuki balik dunia drone dan untuk bermula menangkap gambar di atas udara. Alright, okay. Dan ini bukan saja sesuai untuk peminat drone yang baru saya nak mula. You guys juga boleh tengok kebanyakannya pemilik-pemilik drone yang telah membeli drone yang lebih mahal dan lebih besar, kebanyakannya ada juga membeli drone ni sebagai diorang punya stop and go punya drone lah, ataupun macam quick start punya drone, yang di mana diorang boleh pergi simpan dalam kita punya dashboard kereta dan boleh bawa pergi mana-mana. Simpan dalam bag boleh bawa pergi mana, nak keluar buka pump terus boleh fly. Alright, okay. Satu drone yang sangat bagus lah dan sangat-sangat compact dan kecil. Alright, okay. So, itu saja untuk kita punya unbox pada kali ini. Kita akan lepas ni saya akan buat review dan saya akan bagi tunjukkan you guys apa dia punya result yang saya dapat daripada kamera sekecil drone mini dengan pada tanda harga 2,499. Okay. Alright, pada peminat drone ataupun yang baru saja ingat mula memiliki drone, anda boleh dapatkan anda punya drone ni di kedai N4, kedai kamera N4. Boleh search dekat Shopee, boleh search dekat Facebook. Kedai kamera N4 ada di serata Malaysia ni, kedai N4. Dan sekarang ni saya berada di Ipoh Perak, okey. Dan di Ipoh Perak kedai dia terletak di Ion Kinta City. You guys boleh dapatkan drone ni sebab kedai tu adalah kedai yang mempunyai barangan-barangan kamera serta barangan-barangan drone dan mempunyai servis yang sangat-sangat bagus. Saya dah beberapa produk dah saya beli dengan diorang dan ini adalah salah satu produk yang saya beli dengan diorang. Dan you guys boleh dapatkan di mana-mana kedai N4 di seluruh Malaysia. Alright. Dan itu saja untuk kita punya siri unbox kali ini. Jangan lupa saksikan saya punya video review untuk dia punya result footage daripada kamera
DJI Mini 2. Dengan itu, sekian. Assalamualaikum.